lidah tu dah biasa lah juga cakap bahasa Kelantan. Ah, dan Tisha ada kat umpah Kelantan yang membantu juga sebenarnya. Mudahlah nak kecek gitu. Mudahlah nak kecek. Bolehlah kecek Kelantan gitu. Okay, hello. Hari ini kita bersama dengan Trisha. Hari ini kita ada apa tayangan untuk Pagari Bulan. Walaupun belum lagi filem, filem ni belum keluar lagi. Kita pun tak tengok lagi. Tapi untuk Trisha sendiri, how you feel untuk filem? Untuk trailer hari ini sebenarnya Trisha sebab tadi tengok trailer tadi. Oh, kenapa? Oh, rasa nak nangis tadi. Sebab kita ada masa pembikinan filem ni kan. Walaupun filem dia belum keluar lagi, tapi untuk trailer tu sebagai pelakon dalam filem Pagari Bulan ni, Trisha dapat rasakan kesedihan tu. Maksudnya pengorbanan perempuan especially pada zaman 1941 tu sangat-sangat luar biasa. Bagi Trisha personally, tentang persahabatan antara Suili dan juga Bulan ni satu hubungan yang sangat rapat. Jadi Trisha rasa sedih lah bila tengok trailer tu. Sedih dan juga excited. Bukan sedih saja, sedih dan juga excited tu tengok full film. InsyaAllah. Okay. Trisha membawa tak sebagai Suili? Boleh terangkan sikit tak Suili ni siapa? Macam mana perwatakan dia dalam filem ni? Okay. Suili ni basically dia seorang remaja lah. Remaja Chinese yang berasal daripada Kelantan. Dia dibesarkan bukanlah di dalam keluarga Melayu tetapi rapat dengan keluarga Melayu, iaitu keluarga Bulan. Jadi dia memang daripada kecil rapat dengan Bulan. Dia sebenarnya cuma ada ayah. Ayah dia yang dimainkan oleh Michael Ang. Michael Ang. Jadi Suili ni dia seorang yang Trisha boleh cakap dia pada awal awal filem ini, Suili ni seorang yang lemah dan juga mengikut kawan dia, mengikut telunjuk kawan dia. Maksudnya dia mengharapkan Bulan sepenuhnya, tetapi ada build up karakter Suili ni di pertengahan cerita hingga ke penghujung cerita itu. Jadi nak tahu macam mana, korang kena tengok lah, insyaAllah. Suili merupakan orang Kelantan lah. Trisha orang? Saya orang Selangor. So, saya orang Selangor. Bila nak cakap Kelantan ni memang macam susah sikit lah. Ibu orang Kelantan nak cakap Selangor pun susah. So macam mana Trisha cakap? Fun fact dia, sebelum Trisha melibatkan diri dalam penggambaran filem Pagari Bulan ni, Trisha ada shoot satu lagi filem yang memerlukan Trisha berdialek dalam bahasa Kelantan. Filem Jana, Trisha memerlukan, Trisha perlu berdialek dalam bahasa Kelantan. Jadi bila dapat tawaran berlakon filem Pagari Bulan, memainkan watak seorang remaja Kelantan, bukanlah nak kata susah sangat, tapi adalah cabaran-cabaran dia. Cuma lidah tu dah biasa lah juga cakap bahasa Kelantan. Dan Trisha ada kat umpah Kelantan yang membantu juga sebenarnya. Mudahlah nak kecek gitu. Mudahlah nak kecek. Bolehlah kecek Kelantan gitu. Pasal tadi masuk PC tadi cakap, katanya asalnya watak Suili tak ada fighting. Tak ada fighting. Tak ada fighting. Tapi tiba-tiba dekat set baru tahu ada fighting. Betul. Okay. Sebenarnya bila Trisha dapat karakter Suili ni, Trisha setuju. And then dekat set, Abang Chris, our director, dan juga Kak Syaura, our penerbit, tahu yang Trisha ini asal ni daripada stunt department. Latar belakang Trisha, Trisha dah buat stunt selama 6 tahun. So Trisha boleh fight. Jadi diorang colorkan watak Suili ni untuk ada fight, untuk orang kata tambah peris, tambah perasa lah dalam karakter Suili ni. Bagi Trisha, it's peluang untuk Trisha lah untuk tunjukkan apa yang Trisha boleh buat kan. So I love what I do lah macam tu. Bila cakap pasal fighting, maksudnya mesti akan ada kecederaan kan? Betul, betul. So sepanjang shoot ni ada kecederaan ke yang Trisha alami? Okay, Alhamdulillah tak ada kecederaan yang teruk. Cuma cabaran Trisha untuk watak Suili ni sebenarnya ada satu scene yang memerlukan Trisha pasang pyro. Pyro dekat kepala, maksudnya letupan di kepala. Dari spoiler dah. Dari spoiler. Tapi itulah scene yang paling mencabar tu Trisha. Bab yang pasang pyro kat kepala tu sebenarnya. Kenapa dia meletup macam ada gegar otak ke? Kita rasa macam bengang sekejap lah sebab dia bukan CG eh. Bukan kita tak buat CG eh. Kita letak betul-betul pyro letupan dekat kepala untuk scene tertentu tu. Berapa lama efek dia tu? Bagi macam stabil dalam balik 10 minit, 15 minit juga lah. Rasa macam bengang-bengang macam tu kan. Tapi okey, Alhamdulillah tak ada kecederaan. Semua pihak pun sangat membantu, sangat support each other. So Alhamdulillah. Lama juga tu 15 minit tu kan. Lama. Okay, dari segi apa barisan pelakon. Adakah barisan pelakon tu first time you bekerjasama atau ada yang dah lama dah bekerja? Untuk barisan pelakon, personally Trisha rasa ini adalah
production dan juga barisan berasal pelakon yang paling best Tisha pernah bekerjasama. Mereka semua Tisha baru pertama kali bekerjasama, tetapi dia orang bond kita rasa macam, sebab kita berkampung kan di Pahang, di Terengganu, di Kelantan, kita dah rasa macam sebuah keluarga tau. Dan betul kata Mama Chris, memang kita, we put a lot of love and passion in this film. Untuk jayakan filem ni, kita bukan sahaja seorang pelakon yang hanya melakonkan, tapi kita ada bonding tu. So bagi Tisha, alhamdulillah semua pelakon-pelakon memberikan kerjasama yang sangat baik. Dan we love lah, we love what we do in this film, untuk this film, for this film, yeah. Dia bonding, tak ada masalah, chemistry tak ada masalah, senang carilah. Betul, semua. Betul. Okay, macam tadi Tisha cakap Swilly ni dia ada ada character development apa betul. Semua kan. So dekat situ mungkin character Tisha dengan macam ada gabungan sikit. Susah tak untuk Tisha keluar daripada watak Swilly selepas habisnya penggambaran ni? Sebenarnya masa juga. Actually, tak tahulah, for me personally, untuk Tisha personally, bukanlah kata macam Tisha ni, Tisha tak belum hebat. Tisha masih lagi belajar, masih lagi baru. Semua orang pun tahu Tisha masih lagi pelakon baru, dalam pelakon yang masih hijau dalam industri. Jadi setiap karakter yang Tisha lakonkan, termasuklah karakter Swilly ni, lepas habis filem tu, lepas habis penggambaran, memerlukan sedikit masa lah untuk kembali kepada diri kita sendiri, sebab kita dah lama kan dengan karakter tu kan, dah lama kita hold karakter tu dengan kita. Jadi agak makan masa juga, tapi alhamdulillah semua best, semua dapat dijayakan dengan baiklah. Alhamdulillah. Okey, itu pasal filem. Sekarang kita dah tahu pula update terkini Tisha sekarang. Apa perkembangan terbaru, apa semua yang boleh Tisha kongsikan? Okey, perkembangan terbaru Tisha, alhamdulillah Tisha dah 2 tahun dalam industri lakonan. Tisha dapat penerimaan yang baik, bukan sahaja daripada tim-tim production di Malaysia, dan juga rakyat-rakyat Malaysia menerima baik kedatangan Tisha dalam industri ni, which is alhamdulillah sangat-sangat. Sekarang Tisha baru je sembuh daripada hari tu masuk hospital. Jadi Tisha dah start, bukanlah kata bina badan, tapi Tisha dah start balik buat training untuk fitkan balik badan. Sebab Tisha memang bukanlah kata fokus, tapi forte Tisha adalah action. Jadi Tisha tengah buat badan balik. And also Tisha ada drama Samarinda yang akan keluar. Also ada filem Pagari Bulan dan juga filem Jana akan datang juga, yang akan keluar juga, InsyaAllah. Masuk hospital sebab apa tu? Hari tu Tisha ada sis, so Tisha operate bong sis. Oh ya, tak ada baca. Operate bong sis. So kira sekarang dah tak ada apa masalah. Alhamdulillah. Terima kasih, thank you so much kepada yang doa-doa tu, thank you so much. Terima kasih. Tapi selepas surgery ada macam kena ada appointment untuk check balik ke apa? Tak ada, so far dah memang pulih lah 100%, alhamdulillah. Pulih dah, tak ada dah. Tak ada dah. Cuma jagalah pemakanan, jaga exercise and what not semua, insyaallah lah okey, tak ada masalah. Alhamdulillah. Okey. Rasa je itu sahaja. Jadi thank you Tisha. Okey, thank you so much. Kita tak sabar nak tunggu nanti macam mana filem dia. Tunggu kita malam gala nantilah. Jangan lupa untuk saksikan filem Pagari Bulan pada 5 Oktober ini. Ramai-ramai bawa family, bawa kawan-kawan, sebab bagi Tisha personally, korang kena tengok supaya korang tahu, visualize kan apa pengorbanan orang-orang dulu untuk kita sekarang, insyaAllah. Thank you so much. Terima kasih guys.